Manusia dan harapan. Manusia ni, bila dia dah letak harapan, dia bukan sekadar tunggu. Dia dah mula bina dunia dalam kepala dia, susun mimpi, letak nama orang tu dalam masa depan dia. Yang peliknya, semua itu dibuat seorang diri. Kau terlalu yakin dengan kata-kata sampai kau lupa manusia pandai berjanji, tapi tak semua mampu menepati. Kau jaga dia macam dia pasti milik kau, sedangkan hakikatnya kau cuma singgah dalam hidup dia. Pedih kan? Bila dia pergi, baru kau sedar yang hancur bukan hubungan, tapi harapan yang kau bina terlalu tinggi. Kau marah, kau kecewa, tapi jauh dalam hati engkau tahu kau yang terlalu berharap pada sesuatu yang benda tak pasti. Dengar sini, jangan letak seluruh hati kau pada manusia, sebab manusia boleh berubah tanpa bagi amaran. Hari ini dia peluk kau, esok dia boleh asingkan diri macam kau dah tak pernah wujud. Belajar berharap tapi berpada. Kalau dia datang, kau hargai. Kalau dia pergi, kau masih ada diri sendiri. Sebab akhirnya yang paling menyakitkan bukan kehilangan orang, tapi kehilangan diri sendiri hanya kerana terlalu berharap pada benda yang tak pasti.